Had umur kelayakan Skim Keselamatan Sosial Suri Rumah SKSSR akan dinaikkan daripada 55 tahun kepada 60 tahun. Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong berkata, inisiatif itu membolehkan 720,600 wanita yang layak mencarum dalam skim berkenaan. Skim ini kita nak memastikan perlindungan yang lebih baik kepada wanita, tak kira wanita yang keluar bekerja di luar ataupun wanita yang bekerja di sektor ihsan, ekonomi ihsan ataupun care ekonomi. Sebab ini memerlukan pindaan akta. Jadi kita akan mulakan proses masukkan pindaan akta tersebut untuk menaikkan hak umur daripada 55 sekarang kepada 60 tahun. Dalam tahun ini kita akan masukkan. Hari ini sejak diperkenalkan pada 2002, seramai 205,000 wanita telah mencarum dalam skim berkenaan. Tahun ini, Kementerian Sumber Manusia menyasarkan 500,000 wanita mencarum dalam SKSSR dan beliau berkata demikian selepas merasmikan sambutan Hari Wanita Kesuma dan Karnival Kerjaya Wanita My Future Jobs Perkeso 2024 di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, KLCC.